aswah sama kuasa dan juga pengumpahan wang haram dana milik SRC International Sdn Bhd yang berjumlah RM42 juta. Dana terdahulu ketika membaca pahakiman yang dianggarkan mengenai masa hampir selama 2 jam itu, Muhammad Nazdan berkata selepas menimbangkan semua keterangan, beliau mendapati pendakwaan telah berjaya membuktikan kesemua 7 tuduhan yang dihadapi oleh Datuk Sri Najib. Dan bagi tuduhan pecah amanah, Muhammad Nazlan berkata pasukan pembelaan gagal menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwa raya berkenaan wang milik SRC berjumlah RM4 bilion yang diamanahkan kepada beliau dalam kapasitinya sebagai Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan ketika itu. Bagi tuduhan salah guna kuasa pula, Nazlan berkata pasukan pembelaan gagal untuk menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwa raya berkenaan dengan jaminan kerajaan bagi pinjaman berjumlah RM4 bilion daripada kumpulan wang persaraan diperbadankan kepada SRC. Bagi tuduhan pengubahan wang haram pula, Nazlan berkata pasukan pembelaan juga gagal untuk menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwa raya melibatkan dana yang sama dalam tuduhan pecah amanah. Dana susulan dengan keputusan itu, peguam bela tertuduh Tan Sri Syafiq Abdullah memohon untuk penangguhan untuk prosiding rayuan sebelum hukuman dijatuhkan kepada Isnin. Namun permohonan itu dibantah timbalan pendakwa raya kanan Dato' V. Sitambaram dengan hujah penangguhan hanya diberikan dan bukannya untuk penangguhan bagi sabitan sebelum ditolak oleh mahkamah. Dan Hakim Muhammad Nazlan kemudian mengarahkan Tan Sri Muhammad Syafiq untuk meneruskan rayuan untuk mengurangkan hukuman. Dan mahkamah kemudian menjatuhkan hukuman penjara berjumlah 7 tahun dan denda RM210 juta ke atas Datuk Sri Najib. Ahli Parlimen pekan itu kelihatan tenang sejurus mendengar hukuman berkenaan. Ketika membacakan hukuman itu, Mahkamah Tinggi memerintahkan Datuk Sri Najib dipenjarakan 10 tahun masing-masing bagi 3 tuduhan pecah amanah wang RM42 juta milik SRC International Sdn Bhd. Dan hakim turut memerintahkan tertuduh dipenjara 12 tahun penjara dan denda RM210 juta jika gagal bayar 5 tahun penjara bagi tuduhan menyalahgunakan kedudukan. Dan bagi tuduhan pengubahan wang haram pula, hakim memerintahkan Datuk Sri Najib dipenjara 10 tahun bagi setiap tuduhan. Dan walaupun hukuman penjara itu berjumlah 72 tahun, namun hakim bagaimanapun memerintahkan kesemua hukuman penjara berjalan serentak. Bagaimanapun, mahkamah membenarkan ikat jamin RM1 juta dengan 2 penjamin esok. Selain diperintahkan untuk melaporkan diri di balai polis berdekatan dengan kediaman beliau pada hari pertama dan juga hari ke-15 setiap bulan. Dan untuk pengetahuan anda, terdahulu Datuk Sri Najib ketika memohon mahkamah meringankan hukumannya sempat melakukan sumpah laknat yang mana beliau mengaku tidak merancang atau ditawarkan RM42 juta itu. Beliau juga bersaksi kepada Allah, beliau tiada pengetahuan mengenai jumlah wang berkenaan. Dan Datuk Sri Najib yang membuat kenyataan dari kandang tertuduh juga berkata, sepanjang perkhidmatan sebagai Perdana Menteri selama 9 tahun, negara mengalami pertumbuhan ekonomi yang pesat. Dan dalam tempoh itu juga katanya, pasaran saham mencapai kedudukan paras tertinggi dan berlaku pembangunan pesat melalui pengangkutan serta dengan perumahan awam dalam skala yang besar. Dan ketika ini suasana di sekitar mahkamah kalau dapat dikongsikan jam 8:06 malam ini, di belakang saya ini di lobi mahkamah ni sidang media yang difahamkan sidang media oleh Datuk Sri Najib sedang berjalan. Kalau dapat juru kamera saya zoom sedikit, difahamkan Datuk Sri Najib sedang melakukan sidang media beliau bersama-sama dengan pasukan pembelaan yang diketuai oleh Tan Sri Syafiq Abdullah, yang mana kalau pagi tadi ramai penyokong-penyokong Datuk Sri Najib berkumpul di sini, namun jumlah itu berkurangan pada tengah hari. Namun malam ni tadi kita di sini ada terdengar juga sorakan-sorakan daripada penyokong yang difahamkan mula hadir berkumpul di sini sebaik sahaja mahkamah tadi selesai bersidang.
dan kenderaan untuk membawa balik Datuk Seri Najib telah pun bersedia untuk membawa beliau pulang. Namun saya tidak pasti sidang media itu berapa lama masa yang diambil ya sebelum selesai sepenuhnya. Dan keadaan di sini terkawal, tiada apa-apa yang berlaku, semuanya baik-baik saja. Dan itu saja dulu perkongsian yang dapat saya bawakan untuk anda. Ini saja dulu laporan saya, Siti Khadijah Jaafar, berserta dengan rakan setugas saya Hamdi Fahmi Muhammad Zaki. Langsung